salad romani. Borong berapa meja nih? Satu meja. Tiga meja. Empat meja. Lima meja. Wah, 8 meja nih. Udah cowok apa nih? Jadi lah. Kok cepat kawin? Ata kalah. Hei. Main apa tuh? Emma, apaan? Woi. Sama aja.
Yabi. Kalah. Pertama datang. Kata, hey, hey, cantik. Ejan. Mungkin kau tak nampak. Pak Edi Kasep. Ini lagi ending nih. Berapa tak ada suara ni? Oh, gitu, gitu. Yang pakai masker nak masuk YouTube lah ni. Bye. Berapa meja ni? Kenapa dia ngantuk? Mana? Oh, dekat juga opa. Eh, agak ngetel ni. Opa, oma. Dekat mana orang ni video kan? Eh, tak. Nak gitu? Biar nampak. Tak lalat nampak lah.